Drama dan lagu tak boleh dipisah. Kalau dipisah, pincanglah irama, rosaklah lagu. Itulah kata-kata seniman agung Allahyarham Tan Sri P. Ramlee. Begitu juga irama dan lagu ghazal, seni muzik tradisional masyarakat Melayu Johor yang popular ketika ini. Ghazal Johor dipelopori pada awal tahun 20-an oleh seorang anak tempatan yang begitu sinonim namanya. Beliau tak lain tak bukan ialah Pak Long. Allahyarham Pak Lomak atau nama sebenarnya ialah Haji Musa bin Yusof. Beliau seorang Lieutenant Colonel Bersara dalam pasukan Johor Military Force, JMF. Sekarang dikenal dengan nama Timbalan Setia Negeri. Dari manakah Haji Musa, orang yang mempopularkan ghazal, mendapat gelaran Pak Lomak?